Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan 5 ingin menceritakan tentang dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya Sadari Humaira ingin menceritakan tentang dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara tersembunyi. Baik. Hadirin yang dihormati, setiap perjuangan besar tidak lahir dengan mudah. Begitu juga dengan perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia tidak dimulai dengan peperangan atau kekuatan, tetapi dengan kelembutan, kebijaksanaan dan kesabaran yang luar biasa. Di sini bermulanya satu fasa penting dalam sejarah Islam yang dinamakan dakwah secara tersembunyi iaitu fasa yang menjadi asas kepada kekuatan Islam pada masa akan datang. Setelah menerima wahyu pertama di Gua Hira, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berasa gebentar dan terpinga-pinga. Namun, Sayyidina Khadijah radhiyallahu anhu menenangkan baginda dengan penuh kasih menegaskan bahawa Allah tidak akan mensiasiakan insan sebaik baginda. Tidak lama kemudian, turunlah wahyu kedua yang memerintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan risalah untuk menyampaikan risalah Islam kepada manusia. Namun, baginda amat sedar bahawa masyarakat Mekah pada ketika itu amat keras hati. Mereka menyembah berhala, bermegah dengan keturunan dan terikat dengan budaya jahiliah yang menolak kebenaran. Maka baginda memilih jalan yang paling berhikmah iaitu menyampaikan dakwah secara rahsia kepada orang-orang terdekat. Baginda memulakan dengan insan yang paling dekat dengan baginda iaitu Sayyidina Khadijah radhiyallahu anhu iaitu isteri yang tercinta yang menjadi pendukung pertama dakwah baginda. Kemudian Ali bin Abi Talib yang ketika itu masih remaja namun keberaniannya luar biasa. Kemudian Zaid bin Harithah iaitu anak angkat yang amat setia kepada baginda serta Abu Bakar As-Siddiq, sahabat sejati yang kelak menjadi antara penyebar Islam yang paling berpengaruh. Abu Bakar pula menggunakan pengaruh dan keperibadiannya untuk memperkenalkan Islam kepada sahabat-sahabatnya. Maka lahirlah antara tokoh-tokoh awal Islam iaitu Uthman bin Affan, Zubay bin Awam, Abdul Rahman bin Auf, Sa'ad bin Abu Waqas dan Talhah bin Ubaidillah mereka ini menjadi pelopor kepada barisan pejuang Islam yang gagah dan berprinsip. Bayangkan saudara-saudari, ketika dakwah ketika itu dilakukan secara senyap dan di rumah-rumah kecil, jauh dari pandangan mata orang Quraisy. Mereka berhimpun, belajar tentang tauhid, solat dan akhlak. Semua dilakukan dalam suasana rahsia, penuh tawakal dan keberanian. Namun, walau dilakukan dalam diam, Semangat mereka membara seperti api yang kecil perlahan-lahan menyala, membakar semangat seluruh umat manusia. Setelah tiga tahun berdakwah secara tersembunyi, Islam telah mempunyai lebih 30 orang pengikut setia. Maka pada ketika itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mempunyai asas ku asas kukuh dari segi keimanan, ilmu dan kesatuan. Inilah hikmah di inilah hikmah di sebalik dakwah rahsia. Baginda tidak terburu-buru tetapi membina kekuatan dari dalam sebelum berhadapan dengan dunia luar yang penuh dengan ancaman. Antara tempat-tempat yang menjadi simbol rahsia dakwah ini Antara antara tempat-tempat yang menjadi simbol dakwah rahsia ini adalah rumah Al-Arqam bin Abi Al-Arqam. Rumah kecil ini menjadi pusat pertemuan para sahabat, tempat mereka mempelajari wahyu dan memperkukuhkan iman mereka. Dari sinilah terbentuknya generasi pertama Islam yang per, yang teguh hatinya. Yang tidak gentar dengan yang tidak gentar pada ancaman dunia kerana mereka yakin bahawa pertolongan Allah itu pasti akan tiba. Hadirin yang dikasihi sekalian, dakwah secara tersembunyi ini bukan tanda kelemahan, tetapi lambang kebijaksanaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mahu dakwahnya gagal kerana kekerasan musuh sebelum umat Islam bersedia. Bagi dia Baginda mengajar kita tentang perubahan besar memerlukan strategi, hikmah dan kesabaran. Hari ini, mesej dakwah itu masih hidup. Tetapi bentuknya adalah sedikit berbeza. Jika dahulu, Rasulullah SAW berdakwah dari rumah ke rumah. Tapi hari ini, kita berdakwah dari skrin ke skrin. Melalui media sosial, perkongsian mesej dan akhlak kita di alam maya. Yang paling dekat dengan kita adalah media sosial. Pada uh, Generasi muda pada zaman sekarang sangat gemar bermain gadget. Mereka sering uh, tengok TikTok dan dalam TikTok itu juga ada perkara-perkara baik seperti tazkirah-tazkirah yang disampaikan oleh ustaz dan ustazah di TikTok. Dan TikTok ni juga adalah satu platform di mana kita boleh menyebarkan ilmu, dakwah dan ini adalah dakwah bagi saya uh, platform TikTok ini adalah platform yang paling berkesan kepada ia, untuk menyampaikan dakwah kepada golongan-golongan remaja pada zaman sekarang kerana gadget sentiasa berada di tangan mereka. Namun prinsipnya masih sama iaitu berdakwah dengan kata yang lembut, niat yang ikhlas dan akhlak yang menenangkan hati orang lain. Kisah tersembunyi ini juga mengajar kita nilai penting dalam kehidupan iaitu membina kekuatan dalaman sebelum melangkah keluar. Sebelum kita ingin mengubah orang lain, kita perlu memperbaiki diri sendiri sebagai seorang pendidik, sebagai seorang bakal pendidik, kita perlulah memperbaiki diri sendiri kita dulu sebelum kita mendidik anak murid kita pada masa akan datang. Seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membina iman sahabat-sahabatnya terlebih dahulu, begitu jugalah kita perlu membina iman dan ilmu dalam diri sebelum menyampaikan kepada orang lain. Namun, khulasan di sini bagi saya, dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara tersembunyi Bukan sekadar sejarah, tetapi satu pengajaran yang amat relevan hingga hari ini Ia mengajar kita bahawa untuk menyampaikan kebaikan, kita perlu sabar, bijak dan mengatur strategi dengan baik Perubahan tidak berlaku dalam sehari, tetapi ia bermula dengan hati yang yakin, langkah yang kecil tapi niat yang besar InsyaAllah, dakwah yang berkesan bukan terletak pada suara yang kuat tetapi pada hati yang ikhlas InsyaAllah dengan niat yang baik kita akan dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian daripada saya Saudara Humaira. Saya akan serahkan perbentangan ini kepada sahabat sekumpulan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Izinkan saya berkongsi kisah agung tentang perjuangan insan terpilih Iaitu Nabi Muhammad SAW Dalam menyebarkan dakwah Islam secara tersembunyi Jadi permulaan wahyu baginda pada suatu malam yang penuh ketenangan di Gua Hira Turunnya wahyu pertama menjadi tanda bermulanya tugas berat baginda sebagai Rasulullah Allah. Malaikat Jibril datang membawa kalimah agung iaitu Iqra bermaksud bacalah. Namun dakwah ini bukan mudah. Masyarakat Quraisy pada waktu itu masih tebal dengan kepercayaan menyembah berhala. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memilih untuk berdakwah secara bersembunyi agar tidak menimbulkan pertentangan awal. Setelah itu dakwah sesara tersembunyi bermula selama tiga tahun pertama baginda berdakwah secara rahsia. Baginda memulakan seruan dengan orang yang paling dekat dengannya iaitu isteri baginda sendiri iaitu Sayyidatina Khadijah radhiyallahu Seterusnya, sahabat karib baginda Abu Bakar As-Siddiq. Dan yang seterusnya anak angkat baginda iaitu Zaid bin Harithah dan sepupu baginda yang masih muda iaitu Ali bin Abi Talib. Mereka inilah kumpulan pertama yang menyambut seruan Tauhid, kumpulan kecil yang mengimani bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Jadi yang seterusnya, rumah Arkam bin Abi Arkam dakwah itu kemudian berkembang perlahan-lahan mereka tidak berdakwah di tempat yang terbuka tetapi berkumpul di rumah Arkam bin Abi Arkam di Bukit Safa rumah itu menjadi pusat rahsia Islam iaitu tempat belajar Al-Quran solat dan mendalami ajaran Islam di sanalah iman mereka dipupuk kekuatan mereka dipertingkatkan dan semangat perjuangan disemai Seterusnya hikmah dan keberanian. Nabi Muhammad SAW menunjukkan hikmah dan kebijaksanaan yang tinggi Baginda tahu dakwah secara terbuka pada awalnya akan mengundang bahaya dan penentangan Oleh itu, Baginda mendidik pengikutnya agar sabar, tabah dan tidak gentar menghadapi dugaan Walaupun sembunyi, dakwah itu tidak pernah terhenti dan satu demi satu hati terbuka menerima Islam melalui kasih sayang, akhlak mulia dan keteguhan iman baginda. Jadi, penutup dan pengajaran bagi cerita saya pada hari ini hadirin sekalian 3 tahun berdakwah secara sembunyi akhirnya membuka jalan kepada dakwah secara terang-terangan namun fasa sembunyi inilah yang membina asas kukuh umat Islam yang pertama iaitu umat yang berani setia dan beriman penuh hati jadi daripada kisah ini kita belajar bahawa perjuangan memerlukan kesabaran, hikmah dan bertindak dan keikhlasan dalam berdakwah. Seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marilah kita juga menyebarkan kebaikan dengan penuh hikmah dan kasih sayang. Jadi Sekian sahaja kisah saya tentang dakwah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam secara sembunyi. Semoga ini menjadi inspirasi untuk kita semua agar terus berpegang teguh pada ajaran Islam wal dalam apa juga keadaan. Jadi sahaja daripada saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selepas bagi minum wahyu daripada Allah SWT melalui ayat surah Ashura ayat 214 engkau bermaksud, dan berilah peringatan kepada kerabat kerabatmu yang terdekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula melaksanakan perintah tersebut dengan penuh tanggungjawab. Langkah pertama bagi dia dan anda rasul terbuka ialah menyeru kaum keluarganya sendiri daripada suku Bani Hashim, Bani Abd dan Bani Abdul Galib kerana bagi dia mahu memulakan dakwah dengan golongan terdekat dahulu sebelum menyebarkannya kepada masyarakat umum. Nabi Muhammad SAW mula menyampaikan dakwah saya terbuka di Bukit Sofa. Baginda memiliki Bukit Sofa iaitu sebuah tempat yang sangat tinggi yang biasa digunakan masyarakat untuk menyampaikan pengumuman penting. Dari atas bukit itu, Baginda memanggil seluruh selu, semua kaum keluarganya aa, dengan suruh lantang bagi dipanggil. panggil Wahai Bani Fir, Wahai Bani Adi, Wahai anak-anak Abdul Muttalib, marilah berkumpul. Bila keluarga nak bagi dia datang, Nabi Muhammad SAW pun aa, dengan penuh yakin dia, dekat, dia, dia, aa, dia, bersabda, dia berkata, Wahai kaumku, sekiranya aku katakan bahawa di balik bukit ini ada tentera yang datang mahu menyerang kamu, adakah kamu akan mempercayai aku? Mereka pun jawab, kami tidak pernah melihat engkau berdusta Lalu Nabi Muhammad SAW pun yang pakai Sesungguhnya Aku adalah pemberi amaran kepada kamu sebelum datangnya azab yang pedih. Tiada Tuhan yang layak disembah, melainkan Allah. Maka sembahlah dia dan tinggalkanlah penyembah bahala. Namun, um, uh, daripada keluarga baginda ni, iaitu pakcik, pakcik baginda sendiri, iaitu Abu Lahab, berbesar dari Nabi, dibangun dan dimarah, dia ejek Nabi. Selakalah engkau, wahai Muhammad, adakah kerana ini engkau mengumpulkan kami? Ucapan tu sangat kasar, sangat tegang dan membuatkan ramai yang mula meninggalkan tempat tersebut sebab mereka langsung tak percaya apa yang apa yang Nabi Muhammad SAW berkata daripada disebabkan perbuatan Abu Lahab tu dia menolak dia tolak uh, dan hina Nabi Allah pun turunkan surah Al-Masad uh, sebagai kecaman terhadap dirinya yang bermaksud binasalah kedua tangan Abu Lahab dan sesungguhnya dia akan binasa namun tak tidak semua ahli keluarga yang menolak ada ahli keluarga Nabi Muhammad SAW yang menerima panggilan uh, yang menerima ajaran Nabi uh, antaranya Ali bin Abi Talib Hamzah bin Abdul Muttalib dan Khadijah binti Khuwailid yang merupakan isteri baginda sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Asri dari kelas 9 akan meneruskan dengan menerangkan tentang dakwah kepada penduduk Mekah. Selepas itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula menyebarkan Islam kepada seluruh masyarakat Mekah secara terbuka. Baginda berdakwah di tempat-tempat awam, pasar dan majlis perhimpunan seperti di Pasar Ukas, Majinah dan Zul Mujas. Baginda menyeru manusia kepada tauhid iaitu menyesatkan Allah serta menolak penyembahan berhala yang tidak memberi manfaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengajak mereka kepada keadilan sosial, akhlak mulia serta kasih sayang yang sesama manusia. Dalam setiap dakwahnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menekankan bahawa semua manusia adalah sama di sisi Allah yang membezakan mereka hanyalah ketakwaan. Seruan ini amat berbeza dengan budaya masyarakat Quraysh ketika itu yang mengamalkan sistem kasta dan perbezaan darjat. Seterusnya kita sambung dengan tentangan daripada kaum Quraysh. Apabila dakwah dalam Islam semakin berkembang, para pemimpin Quraysh mula berasa terancam terhadap kedudukan, kekayaan dan pengaruh mereka. Mereka menuduh Nabi Muhammad SAW sebagai ahli sihir, penyair dan orang yang gila. Golongan kaya seperti Abu Jahal, Abu Lahab dan Walid bin Muirah memusuhi Nabi dengan hebat. Mereka mempergunakan kekuasaan untuk menyiksa dan menindas orang Islam terutamanya hamba dan orang miskin yang meluk Islam. Antara yang disiksa termasuklah Bilal bin Ra'bah yang dijemur di padang pasir sambil batu besar diletakkan di dadanya. Namun, beliau tetap teguh mengucapkan Ahad, Ahad iaitu yang bermaksud Allah yang isa. Selain itu, kaum Quraisy juga memu memulau keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para pengikutnya selama 3 tahun di ship Abu Talib menyebabkan mereka mengalami kelaparan dan kesengsaraan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aziz bin Muhammad Shukri. Saya dari kelas a uh, E9. Oleh itu saya akan uh, teruskan dengan uraian uh, seterusnya iaitu keberanian dan keteguhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun menghadapi pelbagai tekanan dan ancaman, Nabi SAW tetap tabah dan sabar. Baginda tidak pernah berputus asa dalam menyampaikan risalah Islam. Baginda terus berdakwah dengan hikmah dan kelembutan mengutamakan pendekatan yang bijak tanpa paksaan. Seterusnya, kejayaan awal dakwah secara terbuka. Hal ini dapat dilihat bahawa walaupun mendapat tentangan hebat, dakwah secara terbuka ini telah membuahkan hasil Semakin ramai orang mula menerima Islam, termasuklah golongan bangsawan berpengaruh seperti Hamzah bin Abdul Muttalib iaitu bapa saudara Nabi, Umar bin Al-Khattab, Abdullah bin Mas'ud, Abu Ubaidah bin al jahrah dan ramai lagi. Melalui kemasukan ini, mereka ke dalam melalui kemasukan mereka ini ke dalam Islam memberi kekuatan baharu kepada umat Islam untuk menghadapi tekanan daripada kaum Quraisy. Islam semakin berkembang dan akhirnya tersebar luas ke seluruh tanah Arab. Okey, sebagai kesimpulan Kisah dakwah Nabi Muhammad SAW secara terbuka menggambarkan keberanian, kesabaran dan keteguhan iman baginda dalam menegakkan agama Allah. Meskipun berhadapan dengan pelbagai cabaran, ejekan dan penindasan, baginda tetap meneruskan perjuangan tanpa rasa gentar. Usaha bagi usaha dakwah baginda membuktikan bahawa kebenaran akan sentiasa mengatasi usaha dakwah baginda membuktikan bahawa kebenaran akan sentiasa mengatasi kebatilan semangat perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyebarkan Islam menjadi contoh teladan bagi umat Islam hari ini untuk terus berjuang menegakkan kebenaran dan menyebarkan nilai Islam dengan penuh hikmah dan kasih sayang sekian daripada saya terima kasih